Okey, kita dah sampai kepada soalan nombor 10 iaitu dalam rajah di sebelah AOB ialah semi bulatan berpusat D. AOB A O B. Okey, kita tanda O dia. Okey, anyway, gambar raja cikgu ni tak tak dapat lukis dengan betul-betul jadi, kamu tengok uh, dalam buku teks untuk lebih gambar rajah yang lebih tepat. Hmm, Pasti buat saya untuk sambungkan U uh, kepada A tu, ya. Alright. Okey, kita sambung lagi. Dan A, E, B. A, E, B. Mana pula E ni, ya? Okey, ada E kat sini. Okeylah, lengkuk bagi bulatan berpusat C77. Persamaan AB ialah X per 6 tambah Y per 8 sama dengan 1. Jadi A hitung luas segitiga ABC. Jadi macam mana kita nak kira luas ABC? Sebab koordinat diberikan, kita kena menggunakan ilmu kita belajar masa tingkatan 4 iaitu jemati koordinat. Iaitu kita boleh dapatkan dalam kes ni kita tak tahu koordinat A dan B tetapi kita boleh dapatkan koordinat A dan B Daripada persamaan yang diberikan Cikgu ulang bagaimana nak tahu koordinat A itu A itu ok Ataupun kita ulang balik tentang persamaan ini X per 6 tambah Y per 8 sama dengan 1 Jadi apa ini persamaan ini? Ini persamaan bentuk pintasan Jadi nilai pintasan X adalah 6 pintasan y adalah 8. Jadi otomatik nilai koordinat bagi a dia dekat mana a dekat atas sana pintasan y jadi 0 8. Dan koordinat b adalah pintasan x garisan ini jadi dia adalah 6 0. Okey, pintasan x, pintasan y. Koordinatnya 0 8 koordinat yang ini 6, 0 dan C dah diberikan 7, 7. Jadi, untuk mengira luas ABC, jadi luas satu luas ABC menggunakan uh, formula koordinat 1 per 2 modulus. Itu uh, kita boleh mula dengan mana-mana A, B atau C. Jadi, kita mulakan dengan A, 0, 8 dan 6, 0 dan 7, 7. Dan kita ulang balik yang awal tu dan kita darabkan Pendarapan ke bawah Iaitu kita buat bracket Mula-mula uh, tak bracket pun tak apa Tapi cikgu suka buat bracket Kosong, kosong dan kosong Kemudian 42 Tambah dengan 56 Tolak yang ini bracket 8 darab 6 Kosong darab 7 7 darab kosong Kita dapat 48 Tambah kosong Tambah kosong Kosong darab 7 Dan 7 darab kosong Okey. Dan kita kira lah. Okey. Yang ni dapat... 8... 98. 98. Tolak 48. Iaitu... 1.2 darab 50. Jadi sebabkan 50 tu memang dah positif. Jadi penggunaan modulus tu... Uh, tak aplikasi lah. Tak ada. Jadi 25 unit, pers unit persegi. Untuk luas. Okey. Seterusnya... B... Hitung sudut ACB dalam darjah. Dia nak sudut ACB. Sekali lagi. Apa-apa kita perlu buat? Tengok mak, tengok apa maklumat yang kita ada atau yang kita boleh kira. Okey, jadi dalam kes ini kita dah ada koordinat A iaitu 08 B ialah 60 jadi kita ada koordinat Kalau ada koordinat boleh dapat sudut ke? Kita tak belajar pula kan? Ha, okay, yang kita belajar untuk dapatkan sudut itu adalah Kalau kita tahu sisi panjang sisi-sisi segitiga ini Jadi cikgu akan kira panjang sisi ini okay, Jadi contohnya AC berapa panjang dia? Pythagoras Theorem iaitu ataupun formula jarak eh? jadi untuk ini formula jarak iaitu contohnya x1 tolak x2 7 tolak kosong dapat 7 kuasa 2 dan kemudian 7 tolak 8 dapat negatif 1 kuasa 2 jadi kita dapat negatif uh, 1, 1 kuasa 2 dapat 1 dari sini 49 jadi punca kuasa 2 50 berapa punca kuasa 2 50 Uh, kamu nak guna yang mana-mana satu pun boleh lah. Okay. Iaitu 7.071. 7.7. No. 7.071. Okay. Berkenaan B dengan C. Formula yang sama kita akan gunakan. Iaitu 7 tolak 6 dapat 1 dan 7 tolak kosong dapat 7. Okey, nampaknya nombor yang sama. Okey, 1 uh, dan 49 jadi dapat punca kuasa 2 5 10. Dan panjang AB uh, Kalau kamu perhatikan nombor-nombor ni 8 dengan 6 Ke atas 8 ke kiri 6 Jadi yang ni akan dapat 10 lah Ya, okay, Tapi macam tu cikgu tunjuk juga Iaitu 6 tolak kosong Tambah kosong tolak 8 Kuasa 2 Punca kuasa 2 Jadi kita dapat uh, 6 36 lah Jadi 6 kuasa 2 36 Dan lah, Negatif 8 kuasa 2 64 Positif kan eh? Jadi punca kuasa 2 bagi 100 jadi, panjang ini adalah 10 unit. Okey. Jadi, bila segi tiga ni kita dah tahu ketiga-tiga sisinya, kita boleh menggunakan formula cos. Okey, formula cos yang kita belajar dalam segi tiga untuk mendapatkan sudut DC. Apa formula cos tu? Iaitu A kosa 2 sama dengan B kosa 2 tambah C kosa 2 tolak 2bc cos a tetapi cikgu akan gunakan dalam bentuk di mana kita jadikan subjek itu sebagai cos a dan sebelum itu kamu kena tahu bahawa nilai a ni capital a ni adalah yang ini sudut yang kita nak cari jadi panjang a ini adalah 10 unit yang ini iaitu yang berhadapan dengan sudut jadi dan kemudian cikgu akan pindahkan jadi cos A sebagai subjek. Itu mula-mula pindah negatif 2 bc cos A ke sini dan A kuasa 2 pindah ke sana. Tolak A kuasa 2 jadi yang ini akan bahagi dengan 2 BC. Kamu boleh refer pada video bagaimana mendapatkan sudut A ini ya. Eh? Jadi yang ini dalam kes ni cos C lah. Jadi B dan C itu sebenarnya tak pakai tak relevan dengan ini kan. Maknanya maknanya apa nilai di sini tak ada kaitan dengan sini. Cara nak guna dia yang ini capital A A besar jadi B dan C yang ini ini yang ini A. Okey. Jadi cikgu akan menggunakan setepatnya. Gunakan dulu uh, punca kuasa 2 50 dan kemudian dia ada kuasa 2 jadi dia akan menghilangkan jadi kita lebih senang guna yang tu eh. Punca kuasa 2 50 tolak 10 kuasa 2 per 2 darab Punca kuasa 2, 50 darab Punca kuasa 2, 50 Dalam kes ini Punca kuasa 2, 50 Kuasa 2 akan dapat 50 Yang ni pun 50 Jadi 50 tambah 50, 100 Tolak 10 kuasa 2, 100 Jadi 100 tolak 100 akan dapat kosong. Kosong bagi apa-apa pun tak payah kiralah ni bawah ni. Jadi jawapan dia kosong. So, adakah sudut E kosong? Tidak. Bila kamu tekan shift cos, okay, jadi kamu dapat C untuk kosong ataupun kamu belajar formula um, menggunakan trigonometri, kamu akan dapati bahawa nilai tersebut adalah 90 darjah. Okay, 90 darjah. Jadi 90 darjah ataupun mungkin kalau dalam sudut yang lain itu, dah 270 darjah ikut keadaan. Tapi itu tak kena dengan ni lah. Jadi untuk yang soalan B, sudutnya adalah 90 darjah. Jadi untuk C, cerita panjang. Soalan C, Okey ha. jadi pertama cikgu pun padam juga ni yang di sini 90 darjah walaupun nampak macam bukan okey ya ha. jadi 90 darjah jadi untuk C luas dalam unit kuasa 2 kawasan berlorek kawasan berlorek kawasan berlorek ini macam mana nak kira ni Jadi ada beberapa proses iaitu kawasan berlorek ialah semi bulatan eh, uh, semi bulatan semi bulatan iaitu AOB semi bulatan AOB itu adalah berlorek dengan kawasan tidak berlorek ataupun cikgu mungkin nak lorek dan sebagai warna hitam Yang ini semi bulatan Bukan yang hitam ni eh? Iaitu yang berlorek merah itu Tambah lorekkan okay. Jadi semi bulatan itu adalah lorekan merah Tambah lorekan hitam Jadi uh, untuk berlorek adalah Kamu kena kira separuh bulatan Tolak lorekan kawasan hitam jadi bagaimana nak kira yang kawasan hitam tu pula? Jadi yang hitam itu adalah kamu kena kira sektor A E B C A E B C tolak segitiga A B C. Jadi kerja tu banyak sikit. Okey, ada tiga calculation untuk pengiraan uh, sektor. Okey, dua sektor perlu dikira iaitu okay, setengah bulatan dan sektor A, E, B dan kemudian segitiga A, B, C. Okay? Jadi untuk um, soalan C, cikgu labelkan lorikan hitam. Lorikan hitam adalah luas sektor sektor A, E, B, C A, E, B, C Tolak dengan segi tiga ABC. Jadi kita kira ini dulu Untuk supaya kita mendapat kawasan Yang ini, yang tolak tu dapat kawasan sini Lepas tu baru kita kira lagi Jadi untuk A, E, B, C A, E, B, C apa dia? Sektor Sektor um, Iaitu sebahagian berbulatan dan kemudian kita dapati kita tahu sudutnya 90 darjah kalau cikgu uh, tahu sudut itu dalam darjah cikgu gunakan saja formula sudut dalam darjah iaitu pi j kuasa 2 darab sudut per 360 pi itu pastikan gunakan 3.142 jadi pi j kuasa 2 pi j kuasa 2 darab Sudut per tiga enam kosong. Jadi pi ialah tiga perpuluhan. Satu, empat, dua. Darab. Okey, sektor ini jejarinya adalah punca kuasa dua, lima puluh. Jadi, sini punca kuasa dua, lima puluh. Kuasa dua dan darab dengan sudut iaitu sembilan puluh per tiga enam kosong. Okey, kita dapat 39.275 a uh, unit kuasa 2. Tapi adakah memang kena kira menggunakan formula itu ke? Tidak juga. Jadi, kita boleh juga mengira AEBC itu menggunakan formula apa? Formula sektor. 1 per 2 J kuasa 2 Theta Dengan syarat Theta adalah dalam Radian Jadi satu luas Yang ini masih lagi yang ini Kata-kata ini uh, Boleh juga dikira 1 per 2 Darab Punca kuasa 2 50 Kuasa 2 Darab dengan Sudut 90 darjah itu uh, Kalau kamu ha masih hafal lagi Ialah 90 90 darab dengan berapa? Pi per 180 iaitu potong kita dapat 2 pi per 2. Jadi pi per 2 itu pi tu gantikan sebagai 3.142 per 2. Okey, 3.142 per 2 masih lagi jawapannya 39.275 unit persegi. Kemudian kita nak kira segitiga ABC Segitiga ABC dalam kes ini Sebab sudutnya 90 darjah Kamu boleh menggunakan formula 1 per 2 darab tapak darab tinggi Tapaknya yang ini tingginya yang ini Okay? Ha, tapi kamu boleh juga menggunakan formula 1 per 2 darab AB darab sin C Sin 90 darjah okay? Ha, tapi 90 darjah ya, sin 90 dapat 1 Jadi sama je. Okey, jadi untuk yang ini segi tiga ini adalah 1/2 darab tap darab tapaklah kita guna tapaknya punca kuasa 2 50 dan darab punca kuasa 2 50. Yang ini punca kuasa 2 50, ini juga punca kuasa 2 50. Jadi yang ini kalau kita darabkan akan dapat 50. Dan 50 darab 1 per 2 akan dapat 25 unit persegi. Jadi kawasan hitam itu ialah luas sektor A, E, B, C 39.275 tolak 25. Jadi kita kena dapat berapa, berapa? Dapat 14.275. Jadi 39.275 tolak 25 adalah sama dengan 14.275 unit persegi. Okey, itu kawasan hitam. Okey, kita dah dapat kawasan hitam. Jadi, kita perlu kira pula kawasan AOB, iaitu setengah bulatan AOB. Sekali lagi, nak guna formula apa? Cikgu suka gunakan Formula pi j kuasa 2 je lah. Pi j kuasa 2 darab. Uh, sebab separuh bulatan, kamu boleh kata darab 180 per 360 atau uh, pi j kuasa 2 bahagi 2. Okey, lebih ringkas lagi. Jadi pi uh, pi adalah 3.142 darab J kuasa 2 dalam kes ni je jarinya uh, ini diameter 10 AAB tu adalah diameter dia jadi jejari ni adalah 5. 5 kuasa 2 dan bahagi 2. Jadi terdapat 39.275 unit kuasa. Okey, kalau kamu dapati nampak nombor ni sama je, itu kebetulan saja. Cikgu tak nampak apa-apa perkaitan -apa antara dia lah. Okey, jadi AOB dapat yang ini. Jadi untuk AOB ini setengah bulatan AOB iaitu ni setengah bulatan iaitu A dengan B di sini okey itulah sembilan jadi kita buangkan saja uh, segmen AEB AEB jadi kita akan dapat kawasan berlorek jadi kita kata kawasan berlorek merah yang dia nak tu lah 39.275 tolak 20 tolak 14 unit persegi iaitu 25 unit persegi ok alright